Okay, Assalamualaikum guys. Seperti yang dijanjikan, kita orang akan jawab semua soalan yang korang kasih dekat post Instagram sebelum ni. Kita akan mula dengan soalan yang pertama. Okay, soalan yang pertama, macam mana nak start belajar Arduino ni? Okay, basically korang kena ada software lah. Software ni korang boleh dapat dekat dia punya website. Okay, nanti letak kat atas ni, lepas tu download je. Kalau korang tak tahu macam mana nak start, korang boleh buka dekat YouTube, youtube.com /Arduino. Tak buka nak lagi senang, korang boleh buka dekat Aiszzy Elektronik punya YouTube channel. So lagi senang lah. Follow tau Aiszzy, follow tau. YouTube, subscribe kan. Kalau nak kelas pun kita ada kan. Kita orang ada buat kelas. Mungkin selepas pandemik ni kot, kita insyaAllah kita akan buat kelas IoT, Arduino, Microbit, Raspberry Pi dan macam-macam lagi. Kita memang nak sangat buat kelas untuk korang semua. Ada background elektronik dan ada background elektronik, dua-dua boleh join. Kita belajar pada zero to hero. Yes. Okay, soalan yang seterusnya. Saya nak join lah kelas. Bila nak start boleh terima student lah? Ni mesti student terbaik ni. Itulah. Seperti mana yang aku cakap tadi, selepas pandemik lah, selepas COVID-19 ni, kita akan umumkan dekat Facebook atau Instagram. Tapi selepas semua ni habis lah. Kan? Alright, terima kasih kerana menonton episod kali ini. Kita jumpa lagi di episod seterusnya. Bye!